Hai, dah di sini. <laughs> saya datang bukan saya nak tunjuk pandai. Saya tak pandai pun. Tapi saya datang saya bawa satu aspirasi. Ada yang mengatakan tadi saya tengok dalam perjalanan nak balik dia kata selamatkan Sabah. Saya setuju. Kita wajib selamatkan Sabah daripada dinosaur-dinosaur yang merompak harta rakyat Sabah. Dinosaur-dinosaur inilah yang ketika dulu berkuasa, mereka langsung tak ingat kita pada orang kampung ini. Saya tanya abang Putra tadi saya tanya kalau ni tak pernah ditar ke jalannya. Dia kata sudah lama tak pernah langsung ditar. Kakak-kakak, abang-abang saya nak bagi tahu kalau dekat Melaka, saya dah pasti kena humban dalam tong sampah oleh pengundi saya. Kali ini adalah pelan gaya maruah orang Sabah. Sebab apa? Kita kena buktikan kepada mereka bahawa hari ini pengundi Sabah jauh lebih bijak. Dia kaya raya Wow, wow, eh, Akmal Saleh, eh. selamat datang ke, ke Sabah lah. Jadi apabila saya menonton eh, video beliau ini, eh, saya melihat engagementnya cukup kuat Hampir 400,000 yang menonton eh, video beliau eh. Siapa tak kenal Akmal Saleh? Eh, seorang anak muda, pemimpin muda yang begitu aktif eh, di dalam media sosial eh, Dan brand diri dia di dalam media sosial Cuma, saya tertarik eh, dengan tajuk video dia itu, Selamatkan Sabah daripada Dinosaur. Wow. Ha, ada tirik ke? <laughs> ha, saya pun pelik. Eh. Mengapa dia menggunakan ayat yang sebegitu rupa? You know, eh, dia mengatakan, Selamatkan Sabah daripada Dinosaur-Dinosaur dinosaur yang mengompak eh, harta kekayaan eh, rakyat Sabah. Bagi saya, dia kata dekat siapa sebenarnya? Ha? Eh? Eh, padahal yang memerintah Sabah eh, hampir 34 tahun adalah daripada BN. Eh, dan eh, kalau nak kata orang BN ni menjalankan tugas yang baik, saya rasa tak kot. Pemimpin-pemimpin eh, mereka macam yang dulu eh, pernah menjadi ketua menteri siapa? Musa Aman. Kan? Eh, menjadi ketua, Sab ketua menteri Sabah agak lama tuan-tuan. Adakah itu dikategorikan sebagai dinosaur? Kerana dia dah berpindah parti. Bagi saya di Sabah eh saudara Akmal Saleh eh, eh loncat parti eh lompat katak sebelum ini bagi saya biasa. Kerana eh orang Sabah dia bukan melihat kepada parti, eh, dia melihat kepada individu popular. Cuma dia tahu individu yang popular ini mewakili parti-parti yang tertentu. Eh, siapa tak kenal eh dengan Bung Mokhtar. Adakah dia juga eh, salah seorang daripada dinosaur kan pada PNR 2020 pada ketika itu uh, BN bersama-sama dengan Bersatu eh dalam kerajaan eh uh, you know uh, Mahyudin Yassin kan selepas daripada langkah Sheraton jadi pada ketika itu eh um, uh, Mahyudin Yassin eh uh, bersatu kuat kan uh, dan berjaya eh uh, menaluki Sabah eh uh, dan, dan, um, dan uh, BN sendiri uh, bersama-sama dengan mereka. Kalau nak cakap pasal dinosaur siapa yang Kan dia juga daripada BN sebelum ini. Kan? Ha uh, cuma dia sekarang ni dia tubuhkan parti warisan. Jadi kalau uh, a Saleh dia nak refer kepada selamatkan orang uh, rakyat Sabah daripada dinosaur-dinosaur ini bagi saya, dia dia kata dekat orang dia juga. Yang dulu bersama-sama dalam perjuangan UMNO. Kan? Kalau nak cerita bak jalan tak bertar. Air yang tidak bersih yang tidak ada. Elektrik, jalan raya. Yang sampai sekarang dimainkan isu ini oleh warisan. Dan UMNO sendiri mengatakan, pilih kami setahun. Kita akan pastikan tiga serangkai ini berjaya dilakukan. Malah Datuk Seri Anwar Ibrahim dah mengatakan yang dalam pemerintahan kerajaan perpaduan 1.4 atau 1.5 bilion telah diberikan dalam elektrik eh? dan dia kata masalah ini akan selesai eh? pada tahun depan. Jadi bagi saya tidak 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 moleklah. Eh? mengatakan Dinesh. Adakah dia refer kepada kerajaan Haji Ji? Kan? Kerajaan Haji Ji adalah kerajaan yang menyokong kerajaan perpaduan di peringkat pusat. Kan, jadi mengatakan mereka dinosaur bagi saya tak betul lah juga kan sebab ya, uh, kenapa nak, nak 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 mainkan isu ini bagi saya dalam pilihan raya Sabah ini bagi saya uh, setiap parti komponen eh, tak payah menyerang salah satu sama lain. Karena di pusat kita bekerjasama Kan, jadi sebagai Uh, orang muda uh, ah sepatutnya membawa inspirasi uh, uh, BN untuk menawan Kedah uh, menawan Kedah pula menawan Sabah dengan cara mereka sendiri uh. tak perlu nak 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 hnyak ah uh, kerana Haji ya uh, uh, pimpinan-pimpinan yang lain dalam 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 kerajaan perpaduan mereka ada peranan di peringkat pusat jadi kalau kita nak menghnyak at the same time kita berkata juga kepada Perdana Menteri ini yang saya kata tadi ni Akmal Saleh. Kita jangan terlalu emosi. Rakyat Sabah bagi saya mereka dah alah alah biasa alah alah biasa tegal apa tu saya pun dah lupa dah. Maknanya mereka melihat senario yang berlaku sebelum ini masih juga tidak selesai kan. Jadi dikatakan pada PRN ini mereka nak Sabah eh, dipimpin oleh eh, Parti Sabah. Kita pun tak tahu sejauh mana rakyat Sabah nak ke arah itu. Dan pengundi-pengundi muda mengatakan yang mereka akan membuat satu perubahan. Perubahan apa? Perubahan dari segi memilih calon. Dan mereka tidak melihat kepada kepatian. Ini yang saya kata, Sabah ini dia very unique. Ada 30 parti dan PMX sendiri mengatakan inilah... Nilai demokrasi di Sabah Semua orang bertanding Sampai satu kerusi itu ada 14 orang kan? Ada yang 13 orang bertanding tuan-tuan hmm. Dan setiap uh, kerusi Tak ada uh, one, one to one eh? Semuanya akan ada 5 penjuru, 6 penjuru eh? Jadi demokrasi di Sabah ini subur tuan-tuan kan? Cuma perbentukan kerajaan selepas ini dia akan bergabung dengan beberapa parti. Jadi bagi saya Akmal Saleh dalam dalam P orang kata apa? PRN ini kita tak perlu menyerang parti. Parti-parti yang ada. Cuma buat kerja kita dan uh, difahamkan ya uh, BN ada 41 kerusi kan menangkan kerusi sebanyak mungkin. Kan? Right? 41 kerusi adakah? Oh 45 kalau tak salah saya. Adakah BN boleh menang? 100%. Ah ha, itu Akmal Saleh kena kena berjaga-jaga. Kan? Ya, kita kutuk warisan. Nanti kita kutuk GRS, kita kutuk parti-parti yang lain semata-mata kita nak orang undi kita. Tapi kita kena faham, 45 kerusi itu adakah kita boleh menang semua? Kalau kita yakin kita boleh menang semua pun, ya, uh, kita kena juga ambil gabungan-gabungan parti-parti yang kecil untuk memantapkan lagi dua per tiga kita itu. Kalau 45, eh, don undangan ada 73 kan. Maknanya, 45 ada lagi 20, uh, 28 kerusi. Eh, 45, BN. Bagi saya, tak mustahil. Eh, BN akan boleh kemenangan 100%. 100%. Ada orang kata juga, eh, teori yang mengatakan BN ada akan bergabung dengan warisan. Kan? BN akan bergabung dengan PH. Tolak, tolak, tolak JRS. Dan semua parti, apabila mereka tahu keputusannya pada 29 ini, mereka tahu yang mereka akan mencari gabungan. Mencari parti-parti yang boleh bergabung untuk membentuk kerajaan. Okey? Dan parti-parti kecil ini akan menjadi kingmaker. Kalau uh, bebas menang juga akan... Uh, menjadi sebahagian orang penting Dalam membentukkan kerajaan Sabah Jadi buat uh, Akmal Saleh uh, Tak payahlah nak terbawa-bawa semangat uh, semenanjung uh, Di Sabah ini walaupun uh, uh, Calon lelaki bini uh, Calon keluarga besar Mereka dah ada track record kan? uh, Mereka pernah duduk no, Mereka bertanding bebas Mereka boleh menang Bahagian uh, isu Tiga serangkai isu-isu di Sabah ni tuan-tuan. <coughs> Dari dulu pun UMNO tak boleh settle pun kan. <coughs> <coughs> Kalau isu uh, 400, uh, 40% 40% tu pun UMNO tak settle pun. Masa zaman Najib, zaman Mahathir ada ke benda ni di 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 di, di settle secara uh, mengikut uh, uh, MA 63. Tak ada kan. Jadi bab dinasor tu takut apa? kita kata dekat orang kita yang dulu pernah menjadi ahli AMNO, pernah menjadi ahli parlimen AMNO, pernah menjadi ketua menteri AMNO tetapi mereka tukar parti. So nasihat saya kepada Akmal Saleh, kempen secara sihat, eh, tawarkan apa yang AMNO nak beri, eh, apa AMNO nak, eh, eh, nak, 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 nak menarik eh, hati pengundi Sabah. So jalankan Uh, kempen yang sihat lah. Uh, tak perlu kita nak menghentam parti-parti uh, yang uh, di pusat. Kita adalah parti gabungan. Ha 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 ha.